Yang hari ni kita nak buat satu review pasal glove daripada Isaac Pro ni. So kita buat betul-betul live review ni. So tapi sebelum tu kita layan intro dulu geng . Okey geng, dari segi punya ventilation dia, glove ni memang tak panas . Sebab dia jenis kain. Okey, untuk kalau korang nak pakai untuk daily ride ataupun macam korang nak pergi apa buat grab ke kan, ataupun food panda ke, korang nak bagi tangan korang tu berbelang kan, korang boleh try pakai glove ni. So sebab dia punya glove tak panas, bila pakai glove ni tangan korang tak adalah jadi berbelang kena cahaya matahari, ataupun bila waktu hujan tu tangan korang tak sejuk sangat . Oi, memang sedap glove ni. Dia tak ada macam apa orang kata tu, dia punya material pun dia tak kasar sangat, dia tak keras sangat, dia just nice lah dengan tangan korang. Bila bawa motor tu korang akan rasa lebih grip lah. So dia lagi selesa lah kalau korang bawa motor pakai glove ni. Okay, ada awet lah depan ni. Okay, untuk glove ni dia ada warna silver tu. Kalau korang tengok ada silver, ada kat atas, dekat juga kita punya jari tu, dekat bawah pun ada. Okay, tu function dia bila malam dia akan jadi reflective . So bila kena lampu dia akan jadi pantul lah cahaya tu. Okay. So kita akan pergi pusing jap. Kita tengok glove ni, kita pusing jap. Okay, ni review sambil buat glove . Saya nak rasa dia punya airflow dia cantik tak cantik. So far airflow dia memang cantik lah. Ada awik guys, ada awik tengok. Sambil buat review je, awik jap. Okay, so sesuai lah kalau korang nak buat daily kan, memang kena pakai glove sekarang. Malaysia ni memang panas. So kalau tak pakai glove, tangan korang boleh jadi sunburn lah. Masalah dia. Okay geng, dengan safety features yang ada. Okay, kalau korang tengok kat bawah ni, dia ada sedikit foam kat sini untuk absorb hentakan kalau korang jatuh ke apa. Okay, glove ni apa yang best ni, dia boleh touch phone geng. Dekat ibu jari dengan jari telunjuk boleh touch phone. Korang boleh nak slide-slide ataupun kat call tu boleh lah. Okay, so dengan features yang dia bagi, dengan dia punya material dia, harga glove ni hanya RM49 je geng. Sesuai lah kalau korang nak pakai untuk daily use hari-hari, ataupun korang nak buat glove standby. Kalau glove korang basah, korang boleh dapatkan satu. Macam mana korang dapatkan? Korang datang je kedai ataupun beli secara online. Kita punya TikTok ada, Lazada, Shopee ada, ataupun korang walk in je kedai kita, hari-hari buka, tak ada tutup. So memang nice lah glove ni. Ni model dia Isaac 2251. Okay, kiri dan kanan mestilah korang beli kiri dan kanan. Ni malam-malam ni efektif lah ni. So saya pun nak pergi beli nasi. Jumpa lagi dalam next video. Bye-bye.